Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita berkumpul dan meneruskan pengajian pada hari yang bahagia ini, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan dengannya Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa, yang mengamalkan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan majlis ini majlis pembukaan bagi kefahaman dalam agama dan melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Di dalam kitab Dakwah Utama, kita sedang membicarakan berkenaan dengan kepentingan silaturahim di antara ahli keluarga. Dan penulis membicarakan tentang kepentingan bagi anak-anak mentaati ibu dan bapanya dan menghormati mereka, dan juga menjalinkan silaturahim kepada ahli keluarga yang lain. Ini adalah daripada perintah ini Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, dan juga banyak daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang membicarakan tentang perkara ini. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dapat kita mengamalkan apa yang disebutkan oleh penulis insya-Allah taala. Nah, kita baca dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Surat 194. Membantu anak untuk berbakti kepadanya. Sayugialah dianjurkan bagi kedua ibu bapa, terutama sekali pada zaman sekarang ini, di mana telah tersebar tabiat anak-anak suka menderhaka kepada ibu bapa, dan sangat sedikit sekali bilangan anak-anak yang taati ibu bapanya, agar mereka bersedia untuk membantu anak-anak itu supaya suka berbakti kepada kedua ibu bapanya. Itu dengan bersikap lebih kurang terhadap anak-anak itu, tidak banyak menuntut hak-hak yang wajib atas anak-anak itu, supaya mereka menyempurnakan kebaktiannya kepada masing-masing ayah dan ibu. Nah, ini anda berkenaan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, nanti akan disebutkan oleh penulis. Beliau kedepankan keadaan zamannya, iaitu apabila berlaku banyak pendahakaan daripada anak-anak, maka ibu dan bapa juga ada peranan untuk membantu anak-anak mereka supaya tidak mendahakai. Sebab kalau anak mereka mendahakai mereka, maka balak akan dikenakan kepada anak-anak. Jadi ibu bapa ini dia memikirkan bagaimana mereka dapat menghindarkan bagi anak-anak mereka untuk mendahakai mereka. Daripadanya adalah tanpa menuntut hak yang banyak daripada anak-anak. Kalau mereka mengetahui anak mereka tidak ada kemampuan untuk melakukan sedemikian. Sebahagian ini ibu bapa yang ini dia tidak faham. Dia menuntut ini daripada anak-anak mereka melakukan ini, melakukan itu, melakukan ini, dan dia mengetahui anaknya mungkin tidak ada kesabaran untuk melakukan perkara sedemikian. Maka anak itu mungkin akan memberontak, ataupun tidak akan melakukannya, ataupun mengeluarkan kata-kata yang kesat dan sebagainya. Kalau sekiranya ibu bapa mengetahui ini akibat anak-anak melakukan sedemikian, maka lebih afdal dia tidak melakukannya, supaya dia tidak menyebabkan anaknya mendahakainya. Dan beliau menukilkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perkara ini. Jadi ibu bapa juga memainkan peranan bagi
keadaan ini. Jadi kita lihat ini kepada anak-anak, kita lihat misalan anak-anak ini bagaimana tahap kesabaran mereka, bagaimana dengan keimanan mereka, bagaimana dengan tabiat mereka. Maka daripada situ ini kita dapat mengetahui sama ada mereka dapat memikul sesuatu tanggungjawab ke ataupun tidak dapat melakukannya dan sebagainya. Jadi ini adalah daripada hikmah yang mana Nabi SAW mengajarkan kepada ibu bapa. Sebab kalau ibu bapa tidak mengetahui perkara ini dan mereka membiarkan anak-anak dalam keadaan mendakahi diri mereka, maka kerugian akan kembali kepada anak-anak dan juga akan kembali kepada mereka pada masa yang akan datang. Nah, jadi beliau mengatakan, kita lihat di sini, agar mereka bersedia untuk membantu anak-anak itu supaya suka berbakti kepada kedua ibu bapanya. Jadi bagaimana kita nak menjadikan anak-anak kita suka berbakti kepada kita? Sebagai misal, ini adalah perkara yang harus fikirkan. Bagaimana kita nak mendorong ini anak kita melaksanakan kebaikan? Ini adalah perkara yang harus ini kita memikirkannya daripada mereka kecil. Iaitu dengan bersikap lebih kurang terhadap anak-anak itu, tidak banyak menuntut hak yang wajib atas anak-anak supaya mereka menyempurnakan kebaktiannya kepada masing-masing ayah dan ibu. Ini kalau sekiranya dia melihat anak-anaknya tidak dapat melaksanakan beberapa yang ini perkara, maka tidak dipaksa ke atas mereka. Nah, teruskan. Hendaklah kedua ibu bapa selalu menjaga hati anak-anaknya, tidak terlalu memberatkan mereka agar mereka tiada terjebak ke dalam kemurkaan Allah Ta'ala. Nah, ini juga dalam amar ma'ruf nahi munkar juga ulama kita membicarakan tentang perkara ini. Kalau sekiranya kita melihat seseorang itu sudah melakukan kemungkaran, dan kalau kita mencegahnya di hadapan orang ramai, mungkin ia dapat mendatangkan kekufuran kepadanya, maka lebih afdal tidak melakukan sedemikian. Nampak tak? Ada orang yang misalnya dia sedang minum arak di halayak orang ramai, dan kita mengetahui orang ini kalau kita mencegahnya di hadapan halayak orang ramai, dia tidak akan terima. Jadi apa kita nak buat? Kalau sekiranya seseorang itu mencegah orang itu sehingga kan orang ini dia dalam keadaan marah dan dia melontarkan kata kekufuran, maka ini lebih dahsyat daripada maksiat yang dia melakukan. Ada orang yang misalnya dalam keadaan marah, apabila dia ditegur, dia kalau minum arak sebagai misal, apa dia mengatakan? Dia disebabkan keadaan yang marah, dia mengatakan, siapa kata arak itu haram? Arak itu halal. Ini dah masuk, ini masalah ini yang lain, yang lebih dahsyat daripada meminum arak tersebut. Jadi kita menjadi sebab pula. Jadi kadang-kadang ini mesti menggunakan hikmah. Sebab kita akan menjadi sebab dia daripada keburukan kepada lebih buruk lagi. Jadi caranya adalah bagaimana? Caranya adalah apabila dia berseorangan, kita datang kepadanya. Kita mengatakan, itu hari saya lihat awak melakukan ini, melakukan ini. Kita memberikan nasihat kepadanya. Biasanya orang kalau dalam keadaan sendirian dan sebagainya, dia tahu kita ikhlas, maka ini lebih berkesan yang ini kepada dirinya daripada kita menengkingnya misalnya di hadapan orang lain. Mungkin yang ini disebabkan dia perasaan malu. Dia mungkin yang ini akan bersikap ini dengan yang lain. Dia tidak akan menggunakan akalnya, semua yang ini emosi. Itu sebab Nabi SAW dalam hadis amar ma'ruf nahi munkar, apa Nabi mengatakan, idza ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa illam yastati' fa bi lisanihi wa illam yastati' fa bi qalbihi. Nabi mengatakan apabila seorang daripada kamu melihat kepada kemungkaran, hendaklah dia mengubahnya. Perkataan di sini adalah mengubahnya. Yang ini maksudnya dia harus ini memikirkan bagaimana dia dapat mengubahkan kemungkaran ini kepada tidak ini kemungkaran. Maka kalau dia ada kuasa sebagai seorang pemerintah misalnya, dia ban ini benda seperti ini. Senang kan? Ban. Tidak boleh ini minum arak. Diharamkan dalam negeri ini. Siapa yang ini ditangkap ini minum arak dikenakan hukuman sekian. Biasa orang ini terus tak akan melakukannya. Tapi kalau sekiranya satu orang itu dia bukan hakim, fabilisani, yang ini dengan lisannya. Tetapi di sini ulama kita mengatakan apa yang dia harus lakukan adalah dia mengubahkan kemungkaran. Mengubahkan kemungkaran tak semestinya on the spot ini kita.
mengubahkannya. Tetapi kita memikirkan orang ini bagaimana kita nak dakwah kepadanya. Bagaimana kalau dia sekarang tak solat, bagaimana kita nak dakwah kepadanya supaya dia solat. Ini memerlukan strategi ke tidak? Memerlukan strategi. Maksudnya kita memikirkan bagaimana kita nak mengubahkan daripada tak solat kepada solat. Bagaimana kita nak mengubahkan seseorang daripada minum arak kepada tidak minum arak. Bagaimana kita nak mengubahkan seseorang. So perkataannya adalah yurayyiruhu. Asal bahasa Arab adalah mengubahnya, mengubahkan. Ada orang ini salah faham, dia menyangkakan amar ma'ruf nahi munkar ini semua ini nak kena on the spot, ini terus nak kena melakukan sesuatu yang ini on the spot. Tak semestinya. Kita lihat ini kepada keadaan. Sebab ada keadaan tidak wajar kita melakukannya sebab dia boleh mendatangkan kemudaratan dan musibah yang lebih besar. Maka ini memerlukan kepada hikmah. Maka di sini kita lihat hukum mahkam Islam. Kalau kita lihat misalnya zaman dahulu apabila umat Islam di bawah yakni khilafah, semua yakni negeri-negeri Islam ini mengamalkan yakni hukum mahkam ini Islam, maka mudah. Sebab bila kita mengatakan arak diharamkan dalam Islam, dulu kita ada polis, hizbah, dipanggil hizbah. Mungkin kita pernah dengar kan, hizbah. Al-Imam Razali dalam Ihya dalam tentang amar ma'ruf nahi munkar, yang ini dia membicarakan ini, tak silap saya ini 10 muka surat ini, dia membicarakan tentang hizbah. Yang ini hizbah ini adalah polis ini, kalau zaman sekarang kita panggil polis syar'iyah. Yang ini polis, tetapi polis menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Dia akan melakukan patrol dan dia akan memastikan tak ada orang melakukan maksiat. Ini kalau negeri Islam. Jadi kalau negeri Islam yang mengamalkan hukum mahkam seperti ini, kita tidak akan lihat orang berani minum arak dengan terang-terang sebab takut kena tangkap polis. Pak polis saja pergi patrol, orang boleh telefon 999. Polis ada orang ini sedang minum arak ini dekat kedai kopi ni, kedai kopi, polis datang semua lari sebagai misal. Dia ni takut kena saman ke ataupun dia boleh kena tangkap. Rasa-rasa kalau kita ada undang barang siapa minum arak kena tangkap, orang tak berani ini minum ini dengan terbuka. Betul ke tidak? Dalam Islam juga zina adalah haram. Barang siapa yang ini ditangkap ini zina, ini hukuman yang ini berat. Tak ada orang yang berani yang ini pergi, yang ini pelacuran yang ini di tengah-tengah malam, misalnya yang ini tengah-tengah jalan. Tak ada orang ini berani melakukan ini. Ini kalau zaman dahulu kita ada hizbah. Kita lihat maksiat maharajalela dalam zaman sekarang, kenapa? Sebab kita tidak ada undang-undang yang mengharamkan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan ada undang-undang menghalalkan. Kita tinggal dalam negara yang ini sekular, siapa nak minum arak boleh minum arak. Yang penting dia tak boleh kurang 18 tahun. 18 tahun tak boleh beli. Tapi kalau dia dah lepas 18 tahun, boleh. Ada pilihan. Budak dah lepas 18 tahun, yang ni apa saja nak melakukan, nak zina pun boleh, na'udzubillah. Tak ada orang yang tangkap dia. Dia ada dia punya age kan. Tetapi kalau kahwin tak boleh. Kahwin nak kena lepas 21 tahun. Lepas 21 tahun baru boleh kahwin. Bawah 21 tahun tak boleh kahwin. Nak kena interview. Tapi kalau orang ini melakukan zina, boleh. Kalau lepas 16 tahun. Tak silap saya kan? 16 tahun kan? Kalau di Singapura misalnya 16 tahun, orang boleh melakukan zina. Maksudnya kalau dia melakukan zina, kalau dia tidak boleh ditangkap maksudnya. Kalau dia bawah ini 16 tahun, ada hukuman. Jadi ini adalah zaman yang kita tinggal hari ini, yang boleh menyelamatkan seorang mukmin hanya iman. Betul ke tidak? Ketakwaan kepada Allah. Sama ada kita bertakwa kepada Allah ataupun tidak. Sama ada kita beriman kepada Allah ataupun tidak. Maka kita mengelakkan diri kita daripada melakukan maksiat kerana Allah. Bukan ini kita takut ini kepada undang-undang. Sebab ini undang-undang membolehkan. Jadi ini adalah cabaran dari umat Islam pada akhir zaman. Jadi dalam kita mencegah kemungkaran juga memerlukan kepada hikmah. Sebab kita harus faham undang-undang ini bukan ini sebelah kita. Kita tidak ada hizbah di sini. Kalau ada hizbah yang ni, Masya Allah, segala-galanya mudah. Tetapi apabila tidak ada hizbah, kita harus menggunakan strategi dakwah. Yang kita lihat kemungkaran, kita fikirkan bagaimana kita nak mengubahkan. Kita lihat kawan kita tak salat, kita memikirkan bagaimana kita nak berdakwah kepadanya supaya insya Allah satu hari dia akan salat. Kalau dia minum arak, bagaimana kita nak berdakwah kepadanya satu hari insya Allah dia tak minum arak. Caranya adalah bila kita berhadapan dengannya sendirian, bukan dalam halayak ramai. Betul ke tidak? Yang ni kalau dia dalam keadaan yang sendirian, kita nasihatkan kepadanya.
Kalau kita baik kepadanya, kita mengatakan, itu hari aku nampak kau melakukan ini, perbuatan seperti ini mendatangkan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kau berhenti dan minum arak dan taubat kepada Allah, Allah akan ampunkan dosa dan hidup kau akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan sebagainya. Jadi dia pun lama-lama akhirnya dia insaf. Maka ini adalah daripada strategi dakwah. Sama juga dengan anak-anak. Di sini Al-Imam Al-Haddad membicarakan tentang kalau sekiranya anak-anak mendahakai, maka kita juga harus menggunakan strategi. Sebab kalau kita setakat menuntut hak sahaja dan anak-anak memberontak, maka ini boleh menyebabkan masalah yang lebih besar dan dosa yang lebih besar yang dilakukan oleh anak-anak. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik ini, insya-Allah. Baik, kita baca lagi sikit. Hendaklah kedua ibu bapa itu memahami maksud dari sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berikut, iaitu Allah akan merahmati sang ayah yang membantu anaknya untuk berbakti kepadanya. Nah, ini hadis, masya-Allah, ini hadis ni yang sangat penting sekali ya. Kalau kita boleh hafal ini, kita hafal sebab dia pun tak panjang. Nabi SAW ini mengatakan, rahimallahu walidan a'ana waladahu ala birrihi. Yani Allah Subhanahu Wa Taala merahmati seorang ayah yang membantu anaknya untuk mentaatinya. Jadi kita lihat dengan logik di sini. Seorang ayah membantu anak untuk mentaatinya, yani untuk melakukan kebaikan kepadanya. Sebab sekarang kebaikan balik kepada siapa? Kebaikan balik kepada anak dan ayah. Jadi bagaimana kita nak menjadikan dan nak membantu kepada anak-anak supaya mereka dapat melaksanakan birrul walidain. Bagaimana kita nak membantu mereka? Nampak tak? Nabi SAW ini suruh kita memikirkan bagaimana kita nak, bukan sahaja kita menuntut hak daripada anak-anak untuk mentaati kita, tetapi bagaimana kita nak membantu mereka untuk mereka mudah untuk mentaati. Supaya apa? Supaya mereka mendapatkan kebaikan birrul walidain, dan kebaikan itu juga akan kembali kepada ibu dan bapa mereka. Jadi ini adalah hadis ini yang penting, yang mengajarkan kepada kita perlunya kita ada hikmah dan lihat kepada keadaan anak-anak supaya kita dapat mendatangkan kebaikan kepada mereka dan juga mereka mendatangkan kebaikan kepada kita, dan akhirnya anak dan ayah kedua-duanya dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memudahkan yang bagi kita akan melaksanakan perkara ini dan menjadikan anak-anak kita anak yang salihin. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini. Minggu depan kita akan masuk kepada bahagian yang seterusnya.